Nanti kemerebut penang tu nanti. Ada mana penang tu? Eh, tu penang. Terima kasih. Oh, tak biasa berbual. Nanti kan kayau ke dulu kat sini. Siapa? Nanti kan sini. Oh, dah besar kat sini kan? Masa. I mean not. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Bukan. Bukan ya? Ayah. Kan hati dah sakit tadi buang itu. Betapa ya, nanti kau makan ni kalau tak tu. Kau mana kena ya, tak tu, tak tu, tak tu. Okey, baik. Cantik ke sambil aku? Cantik ya, dia warna kuning-kuning.